Makluman awal kejadian kemalangan maut di Manang Satung, Thailand yang melibatkan seorang mangsa lelaki berbangsa Cina dari Malaysia. Rider tersebut dilanggar oleh sebuah pikap pacuan empat roda yang sedang berlumba dan memandu dengan laju ketika memotong. Menurut info, rider tersebut dikatakan berasal dari Nilai Negeri Sembilan, mati di tempat kejadian akibat rempuhan kuat tersebut. Setakat ini tiada maklumat lanjut diperolehi. Berikut merupakan rakaman dashcam di lokasi kejadian. Yeah.